saya di sini, Mas. Bai, kau tahu yang pasal Travis Scott kan? Dia punya security kena inject, bai, drugs dekat leher. Lain macam lah. Okay. Tapi serius lah, orang yang di sana semua cakap macam konsert kat dekat neraka, mat. Habis ada satu yang TikToker ni kan, dia tolong budak perempuan tu lah. Dia macam, kononnya macam Miss Runner lah eh, kira kan. Dia tolong-tolong get over the fence. Tapi bila dia dah get over the fence tu kan, dia dah macam knockout. Dah knockout, habis tu tunggu paramedic 30 minit. Habis dia punya boyfriend dia nangis mat dekat tu perempuan. Dia cakap, she has no pulse, help, help, help. Kau tahu asal? Entar. Perempuan-perempuan yang macam 5 foot something kan, belakang kita, habis kita bash through the fence, habis tu keluar. Kau belakang, tak, masalah aku depan kan. Ada orang tu, apa, ada orang satu orang tu komen macam sial tu. Imagine dying yeah, and the last thing you hear really is Travis Scott his song. Bukan. Tu satu apa lagi, satu yang apa imagine apa sleeping on Astro World habis waking up to Juice World. Kau apa benda dah. Oh, ha, tu lain macam saja. Tapi seram saja. Leca. Yang youngest yang mati kat sana tanya soul. Lain macam saja. Berapa ramai orang mati? 8. Dia 100 over plus injured. Macam mana mati lah? Tak, dia gini, kan ramai orang kan? Habis orang semua lompat-lompat jam-jam eh. Gitu-gitu. Habis tu ada yang terjatuh, ada yang tak boleh breathe. Yang orang biasa yang tinggi-tinggi pun cakap diorang kat sana tak boleh breathe, tak boleh apa-apa. Habis kalau kau nak minta tolong pun tak boleh dengar kau. Stuffy gila siah. Like semua orang literally like squeezing against each other. Alright. Tak, yang paling penting tu security tu kena inject drugs tu kat dia punya leher lain macam eh. Tu lagi pelik. Habis Travis Scott, aduh, sebelum ni dia bila konsert ada orang pengsan apa, dia suruh giveaway ni semua. Apa? Yang sebelum konsert ni kan, dia kalau nampak orang injek ke apa, dia suruh macam giveaway, kasih paramedic semua datang. Wah, tapi kali ni ha? No. Bukan, eh? Tu yang yang It Def punya konsert lah. Kan yang aku send kau kan, dia nampak ambulance tu tapi dia carry on. Dua orang datang kat dia suruh stop tapi dia masih continue. Lain macam sangat. Cafe lah. Kenal lah, aku tak ada mood nak main kenal. Habis ada orang punya teori cakap yang ni konsert memang nak orang mati tu semua. Habis yang kat tepi je punya lampu cakap see you on the other side. Habis apa lagi, mana video tu eh? Eh, jangan pen. Kesian lah. Ni stage set up belum evolusi. Hell si on the side. Wait, bicara ni ben. Diorang main apa? Hilo ke saya? Hilo pun tak gini saya. Ni lain macam saya ni. Kylie Jenner. Apa? Ada satu tu. Siapa? Want to remind you that you can see the ambulance on Kylie Jenner Instagram story.
Oh yes, Kylie Jenner je post dekat tu konsert eh, habis ada ambulance tau. Terus dia delete without macam apa ni, cakap pasal the incident semua. Dia tu delete. What the fuck? Bila kau tengok yang ni Ani. Travis Scott ni dia record tu, dia record video dia sendiri. Ah, tahu yang kat Instagram story dia ni sekarang. Dia tak cakap sorry kan. Dia cakap my condolence. Dia cuma send condolence. Ah, habis dia cakap family, kan? Dia cakap dia apa, tak tahu. Dia try to stop the concert apa. Tapi aku tengok, aku tengok macam what the fuck. It's on the, okay, kau tengok second story dia. Second story dia ending. Like dia punya second story, the end of second story. Habis tu the third, the, apa nak cakap eh, aku tahu, aku faham, aku faham. Aduh, ramai. Aduh, bimbi. Sialah Travis Scott. Yulah, ini betul tak betul saya ni. Dia cakap, you know I stop the show and what the fuck. Dia cakap just stop the show. Lagi mampus ada. Bakut saya. Bakut? Mana? Kita pergi main bakut. Bodoh, nasib saya. Masa tiba kita, dia korang kau cancel bro. Kau rasa? Oh, Let's go. Let's fuck. Get it. Bodoh, semua dah weak. Saya aku dah weak kan semua. Come on boys. Okay, study. Study. Eh, study pula kids. Allah, dia dah weak, dia dah weak. Ayo Allah, aku Allah, pacik aku kat luar. Dia dah pakai gate. Bodoh. Ramai ke datang? Tak boleh bilang lah, nanti kena tu je. What the fuck? Kau nak? Dan murang. Wah, kau sepak je. Eh, ingat kan medicine beer. Ingat kau nak cakap Messi kat tim kita lah, macam sah. Medi beer, boleh lah Medi beer pun jadi lah. Each game goes bang, genzing gone, dang dang. Dang gone, dang dang. Dia, dang, dia dang, yang dang, diamond dang. Kan, ke tak? Tak, yang diamond is Medi, eh Medi beer lah bro. Diamond, diamond. Medi beer, diamond. Yeah. Aku stop 12:30 tengok bola dan insyaAllah datang balik. Wah, siul. Oh, kau punya match 12:30? Haa. Eh, aku memang mesti aku punya match. Aku nanti main untuk Liverpool, aku tak tahu eh. Kau diam kau. So, aku kena off flight pukul 10, aku kena travel lagi tu. Kau kena off pukul 9. We need to locate a bomb. Benda.